Hai, selamat bertemu kembali. Saya Zulaikha Sahira binti Muhammad Zaidi, wartawan Awani Junior dari Edwif TV SMK Kompleks Pengabang Teliput, Kuala Nerus, Terengganu. Kali ini kami bersiaran di kem PLKN Padang Kacung, Bukit Payung, Terengganu. Bersama saya sekarang ialah Datuk Haji Rozi bin Haji Mamat, Pengerusi Jawatan Kuasa Belia dan Sukan Negeri Terengganu merangkap Adong Telemong. Semua orang mempunyai harapan atau impian yang ingin dicapai. Bagi Datuk, apakah harapan Datuk untuk belia sukan di negeri Terengganu? Okey, saya melihat belia-belia negeri Terengganu sejak akhir ini telah banyak berubah. Sebagaimana yang saya beritahu, dulu kita merupakan belia-belia anak-anak muda kita pun agak pasif. Kita cuba brandingkan daripada awal, anak Terengganu ini adalah Terengganu Nelang dalam semua bidang. Sebab tu kalau kita tengok bermula daripada nak wujudkan Terengganu Nelang itu, kita ada strategi-strategi kita dalam bidang-bidang yang berkenaan. Contoh dalam bidang pendidikan, kita mahu melahirkan dengan strategi-strategi dan modul-modul yang telah kita buat untuk anak-anak Terengganu ini berjaya sampai ke peringkat yang tertinggi. Begitu juga dalam bidang sukan dan sebagainya. Terengganu ini telah tidak dipandang sepi oleh orang. Malah orang rasa kalau dengan kehadiran kita ini merupakan satu pencabar kepada semua orang sekarang ini. Alhamdulillah. Sudah menjadi anak muda yang berani, anak muda yang berkeyakinan, dan itulah matlamat kita sebenarnya. Dan dalam segi sosial pun, kalau kita tengok banyak berubah. Tapi alhamdulillah, dengan strategi kita, dengan modul yang kita ada, kita buat hari ini, itu antara kejayaan yang sebenarnya tidak nampak sebab ianya bukannya bangunan. Ia merupakan pembangunan insan, pembangunan daripada dalam yang sudah tiada di negeri Terengganu sekarang ini. Itu paling besar yang kejayaan dia buat oleh pihak kerajaan negeri Terengganu. Okey, sekian itu sahaja laporan daripada saya. Terima kasih kerana sudi ditemubual oleh Edwif TV. Sekian dahulu laporan daripada saya, Zulaikha Sahira binti Muhammad Zaidi, untuk Awani Junior, Astro Awani Berita Segenap Dimensi.